I have great pleasure in welcoming His Excellency Ismail Sabri Yaakob, Prime Minister of Malaysia. Malaysia menyambut baik tema yang dipilih bagi Perhimpunan Agung PBB pada tahun ini, iaitu suatu detik perubahan, penyelesaian transformatif kepada cabaran bersaling kait. I have great pleasure in welcoming His Excellency Ismail Sabri Yaakob, Prime Minister of Malaysia. I invite him to address the assembly. Persilakan YB. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga dunia. Pertamanya saya ingin mengucapkan tahniah kepada Tuan Yang Terutama kerana dipilih sebagai Presiden Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB bagi sesi ke-77. Saya yakin dengan kepimpinan Tuan Yang Terutama, sesi kali ini dapat berjalan dengan cekap dan berkesan. Saya juga ingin merakamkan penghargaan kepada Presiden yang terdahulu, Tuan Yang Terutama Abdullah Syahid, kerana menunjukkan kepimpinan yang cemerlang dalam sesi ke-76 meskipun berhadapan dengan pelbagai kekangan dan cabaran. Malaysia menyambut baik tema yang dipilih bagi Perhimpunan Agung PBB pada tahun ini, iaitu suatu detik perubahan, penyelesaian transformatif kepada cabaran bersaling kait. Kami percaya tema ini amatlah bersesuaian dengan situasi yang sedang kita lalui bersama. Tuan Presiden, apabila kita mendengar komitmen yang tinggi serta ikrar untuk bekerjasama pada Perhimpunan Agung lepas, ia memberikan harapan kepada dunia. Banyak kenyataan telah dikeluarkan dan memberi harapan termasuk pada saya bahawa semangat sebuah keluarga dunia berupaya mengenepikan perbezaan yang wujud dalam kalangan kita. Komitmen itu membolehkan kita bangkit semula daripada pandemik serta mengharungi cabaran-cabaran yang kita hadapi secara bersama. Dengan lafaz, Bismillahirrahmanirrahim, Tuan Presiden, Malaysia akan terus memberikan komitmen sepenuhnya. Sekian. Terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. On behalf of the Assembly, I wish to thank the Prime Minister of Malaysia for the statement just made, and I request protocol to escort His Excellency.